dalam perantau, hok duduk perantau kita kerja kuat adalah mencari makan. Tak kira panah walau berganti hujan, tak kira teduh walau hari pun hujan. Dalam mencari sesuap nasi, punca rezeki besar ke kecil. Orang tak napa panah dia pergi, kita menanggung dia mohok cerdik. Kadang mulut orang kita tak boleh nak tutup, kata macam-macam tak kena nak giwih nombok. Kita kata relax, kita tengok dengar saja. Nampak pelik-pelik, kita pergi tulu kata. Baby ngak sikit dalam demo kata-kata. Kawan anak kecil kena rumah banyak juga. Nak bui makan demo nak tulu pego. Kawan pego kawan, demo pego demo. Demo kecek besar, pas kecek macam-macam. Kabar-kabar siapa kawan tengok lain macam. Kawan di perantau ni banyak lagi tujuan. Bukan nak cari baloh dengan orang, tapi so benda hok ambo nak dese. Maya betu kena cukup awal, walau di mana pun kedudukan. Jangan sekali lupa pada Tuhan. Kedua, tanggungjawab hok tamu, kita dengan agama biar sempurna. Yang kedua, hok kena tahu cara-cara nak oyak tuk mulu. Yang kedua, tugasmu ibu bapa, jangan buat lupa, jangan buat bodoh pekok. Nak nanya khabar kena tahu retek juga. Lagu mana khabar, boh makan kodok tidak, boh makan kodok, boh sehat kodok. Kena tanyalah bodoh-bodoh. Mari di luar mu duduk bergalok. Dekat aku kata ai di perantau ni macam-macam dugo Kalau mu tak sayang mu bunuh tepi jalan. Kalau cara korang mu hidup tidak cok meh. Baik baliklah ke pakai jalan. Ingat muka wajah ibu jadi cerah selalu. Muka ayah kita membersakeh banyak cerita. Ayah dan ibu tempat kita membesar. Dia kena tahu, kita kena khabar. Kalau mulala dalam membesar, tak ada guna, tak ada pasar. Duduk perantau ni ada cara-cara. Dalam cari makan pun ada cara dia. Tidak kosi-kosi, pas tidak kata-kata. Mu kena mikir sebagai orang kita. Kawan tulu royak, kawan tulu teguh. Demo buat jahat, siapa hok menangguh. Dosa demo tangguh, kawan tak cara. Pandai-pandailah buat demo. Ada masa besar kawan boleh pakak besar. Moga buat kita sama-sama kelatih. Walaupun jauh duduk di tempat orang, kabar diri kita ni menupeh.